Kau dua-dua ni memang buta huruf. Kau tengok aku, Aji. Dia tulis Arab. Ni Arab. Arab, Arab baca dah kami nak arti dah. Cuma kau baca-baca. Kau baca, ya. Wal fadang fasirul ta'adu dil fokok kayuil panasut tariku. Ya, padak tu. Di padang pasir tak ada pokok kayu panas terik lah. Oh. Wal kurma. Eh, apa dah buat kurma? Eh, kau tahu aja. Itu bunyinya kurma. Yalah. Wal kurma nak buka puasa kehabisanul ladhi. Apa dia itu? Eh, buat kurma nak bikin buka puasa sudah kehabisan. Oh. Sambung, sambung. Kupandungil kiri kanan ni. Ya, apa dah ni? Kupandang kiri kanan. Wal saki bahi tumpuk-tumpuk tai unta. Eh, apa dah pakai tai unta pula? Unta kayu dan korang. Apa ni hitam kromo baca?